قوة إلا بالله العظيم وبعد. قال الله تعالى في القرآن العزيز: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين لا يرجون لقاءنا ورضوا بالحياة الدنيا واطمأنوا بها والذين هم عن آياتنا غافلون أولئك مأواهم النار بما كانوا يكسبون. Surah Yunus ayat 7 dan 8. Maksudnya, sesungguhnya orang yang tidak mengharapkan saat pertemuan dengan kami pada hari pembalasan, bahkan mereka merasa puas dan tentram dengan kehidupan dunia, dan orang yang lengah dan lalai dari berinteraksi dengan ayat-ayat kami, tempat mereka adalah neraka disebabkan perbuatan mereka sendiri. Tajuk kuliah kita pada malam ini memahami konsep pahala dalam Islam. Sebagaimana yang kita diajar dalam Islam dan hanya ada dalam Islam, setiap kebaikan yang kita lakukan akan diberi balasan oleh Allah, oleh Tuhan Azza wa Jalla. Jadi pahala-pahala ni milik Allah untuk diberikan kepada setiap orang yang melakukan kebaikan. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man hamma bihasanatin falam ya'malha kutibat lahu hasanah wa man hamma bihasanatin fa'amilaha kutibat lahu 10 ila 700 di'afi wa man hamma bisayyi'atin falam ya'malha lam tuktab wa in amilaha kutibat. Hadis riwayat Tirmizi dan Imam Muslim. Sesiapa yang berniat untuk melakukan sesuatu kebaikan, namun dia tidak melakukannya, ditulis juga untuknya satu kebaikan. Sesiapa yang berniat melakukan kebaikan, lalu dia melakukannya, dituliskan untuknya 10 kebaikan, sehingga 700 gandaan atau lebih daripada itu. Sebaliknya, sesiapa yang berniat melakukan kejahatan namun dia tidak melakukannya, tidak akan ditulis sebarang kejahatan untuknya. Jika dia melakukan atas niatnya, yakni dia melakukan kejahatan, kalau dia niat saja kemudian dia tak buat, Nabi sebut tidak ditulis kejahatan, dia tak buat. Tapi kalau dia lakukan juga, kata Nabi, hanya ditulis satu kejahatan.
Jika dengan kehidupan yang kekal, jika dia melakukan, barulah ditulis satu kejahatan untuknya. Lebih-lebih lagi, kita yang akan kembali kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ayat muqaddimah tadi pun menyebutkan liqa rabbi, pertemuan dengan Allah pasti akan berlaku. Jadi kita nak bawa kebaikan yang berupa pahala hasil daripada amal-amal kebajikan yang kita lakukan semasa hidup di dunia. Banyak mana pun harta dunia kita, banyak mana pun uang simpanan kita, kita akan tinggalkan. Yang kita bawa ialah pahala amalan. Cuma pahala amalan ataupun kejahatan akibat daripada dosa yang kita lakukan, yang ditulis itu tidak dapat dilihat dengan mata kasar. Tapi kita yakin pahala ini adalah janji Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan janji Rasulnya. Hadis tadi secara umum merupakan janji Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hakikatnya adalah segala hadis Nabi adalah daripada wahyu Allah Subhanahu wa taala. Wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Setiap ucapan Nabi tidak lain melainkan wahyu yang diwahyukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Termasuklah hadis berkaitan dengan pahala. Janji Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Quran untuk memberi pahala 700 kali ganda sebagaimana disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Masalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habatin anbatat sab'a sanabila kulli sumbulatin mi'atu habbah wallahu yudha'ifu liman yasha' wallahu wasi'un alim. Surah Al-Baqarah 261. Maksudnya perumpamaan bagi orang-orang yang mendermakan hartanya di jalan Allah seperti sebutir biji yang menumbuhkan 7 tangkai. Pada setiap tangkai ada 100 biji.
Allah melimpahkan gandaan bagi sesiapa yang Dia kehendaki, dan Allah Maha luas lagi Maha mengetahui. Janji Allah untuk memberi pahala kebaikan bagi orang-orang yang menderma. Tak kiralah infak itu sama dengan bentuk sedekah, hadiah, sumbangan, asal saja halal dan ikhlas. Tak penting kuantitinya, sedikit atau banyak. Ibarat sebutir biji, kemudian menumbuhkan 7 tangkai. Kalau saya selalu beri perumpamaan, pokok padi lah. Nak kata padi, butir padi itu pokok padi. Kita letak sebiji. Daripada sebiji tadi, sebutir padi tadi menumbuhkan, bila dia membesar, dia menerbitkan 7 tangkai. Memang satu biji itu ditumbuh satu je, tapi dia bercambah 7 tangkai. Perumpamaan. Jadi tiap-tiap tangkai tadi ada 100 biji. Tiap-tiap tangkai tu daripada 7 tangkai, tiap-tiap tangkai 100 biji. Kata Allah Subhanahu wa taala dalam ayat 261 surah Al-Baqarah. Jadi 700 biji, 700 butir biji padi. Mula-mula sebiji saja kita tanam. Dan Allah Subhanahu wa taala sentiasa membenarkan, kerana Allah Subhanahu wa taala tidak pernah memungkiri janji. Innallaha la yukhliful mi'ad. Sesungguhnya Allah tidak pernah memungkiri janji. Makhluk aja, terutama sekali manusia, mudah berjanji, menanam tebu di bibir mulut ke apa. Tapi tak tunai janji. Allah Subhanahu wa taala pasti menunaikan janjinya. Jadi ayat Al-Quran itu, ayat 261 surah Al-Baqarah, selari dengan hadis Nabi yang kita baca tadi. Allah Subhanahu wa taala akan memberikan, melipat gandakan satu kebaikan yang kita lakukan 10 hingga 700 kali ganda. Jadi setakat ni kita tahu pahala yang paling besar adalah sedekah. Kalau mengikut ayat Al-Quran, ayat 261 surah Al-Baqarah ini. Tapi kita semua tahu beramal pada malam Lailatul Qadar 1000 kebajikan, mungkin lebih. Biasanya akan dihuraikan setiap kebajikan itu seolah-olah 1000 kali kita buat. Cuma secara umum dalam surah Al-Qadar diberikan kebaikan 1000 malam atau 84 tahun. Banyaklah, 1000 pun dah banyak dah.
Satu contoh, zikir. Ya. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiit wa huwa ala kulli syai'in qadir. Semua orang kita hafal. Sama ada imam atau makmum. Sama kita sembahyang berjamaah. Di surau atau di rumah. PKP ini kita banyak sembahyang berjamaah di rumah ya. Ataupun sembahyang sendirian. Laki-laki atau wanita. Memang bila kita belajar bab solat ya, selepas solat ya, fardu khususnya ya, khasnya selepas solat subuh dan maghrib kita dianjurkan untuk berzikir 10 kali ya. Ada hadisnya ya. Man qala hibban yusbihu la ilaha illallah wahdahu la syarika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiit wa huwa ala kulli syai'in qadir 10 مرات كتب الله له بكل واحدة فلها 10 حسنات وحط الله عنه بها 10 سيئات ورفعه الله بها 10 درجات وكن له ك10 رقاب وكن له مسلحة من أول النهار إلى الآخرة ولم يعمل يومئذ عمل يقهرهن فإن قال حين يمسي فمثل ذلك. Hadis riwayat Abu Daud. Hadis sahih ya, bila diriwayatkan ya, oleh 6 ya, imam hadis yang utama ya, imam hadis yang utama ya, Bukhari ya, Tirmizi ya, Imam Muslim ya, Abu Daud ya, Imam Ahmad, Imam Nasai 6 ya. Jadi kalau riwayat salah seorang dia pun dah cukup dah ya. Tapi kalau semua memang mengingat hadis itu, merekod hadis itu, muttafaq alaih. Di hujung hadis itu disebut muttafaq alaih. Maknanya ke-6 tu ada di dalam sunan hadis mereka. Sunan hadis ini maknanya himpunan ya, kitab. Dalam kitab hadis mereka ada, kita akan menemui hadis yang demikian. Tapi ini dalam sunan Abu Daud ya, ada. Maksudnya sesiapa membaca pada pagi hari La ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiit wa huwa ala kulli syai'in qadir. Dengan makna tiada Tuhan selain Allah yang esa dan tidak ada yang mensyirikkannya. Dialah raja segala raja, segala puji baginya. Yang menghidupkan dan yang mematikan, dan dia berkuasa ke atas segala sesuatu. Sebanyak 10 kali Allah menuliskan baginya setiap dibacanya 10 kebajikan pahala. Allah menghapuskan daripadanya 10 dosa, dan diangkatkan Allah baginya 10 darjat, dan diberikan baginya ganjaran memerdekakan 10 orang hamba.
Nabi sebut lagi, zikir tersebut menjadi penjaga, bodyguard baginya sejak awal pagi hingga petang. Dan tidak mungkin diamalkan orang pada hari itu amalan yang mengatasinya. Ya. Pada waktu pagi, pada waktu petang, ia juga membaca seperti itu. Di awal hadis Nabi kata, siapa yang baca di waktu pagi. Ya. Di akhir hadis Nabi sebut, ya, pada waktu petang, dia juga membaca seperti itu. Kata para ulama, ialah menjelang malam, yakni maghrib lah. Sebab itu, ya, mana-mana surau, masjid, ya, kemana pun kita pergi, ya, zikir inilah selepas kita istighfar. Ya. Istighfar ni kalau ikut sunnah Nabi, Nabi kadang-kadang sekali saja. Tapi Nabi, ya, power punya istighfar. Ya, kita dianjurkan sekurang-kurangnya 3 kali. Ya. Minta ampun kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kadang-kadang ada juga setengah tempat, ya, dia relax-relax aja, ya, santai-santai, kuliah pun tak ada, ya, istighfar pun dia 11 kali kadang. Ada kadang-kadang kita jumpa, ya. Ni kita ni pasal surau pinggir bandar, ya, jadi meriah sikit lah. Kalau di kampung, ya, di Sabak Bernam misalnya di kampung, ya, ada kuliah cuma mungkin seminggu sekali atau seminggu 2 kali, ya. Kata mereka tidak mampu, ya, nak panggil setiap malam kecuali malam Jumaat, ya, mana-mana surau dan masjid rehat. Jadi bukan saja zikir la ilaha illallah wahdahu la syarika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Ya. Bayangkan, ya, sekali kita baca 10 kali. Ya. Kata Nabi, setiap kali kita baca 10 kebajikan. 10 kali kita baca 100 kebajikan. Ya. Begitu juga sekali kita baca, ya, dipadam 10 dosa. Allah delete dosa kita, ya, dengan kita berzikir ini, ya. Berbagai-bagai cara Allah menghapuskan dosa kita, ya, dengan cara kita beristighfar, dengan cara kita salat sunat taubat, ya. Ini kita tak payah berdoa, berzikir. Jadi 100 dosa, ya, diampun oleh Allah Subhanahu Wa Taala. 2, yang ketiga, mengikut hadis ini, ya, 10 darjat, ya, dikurniakan oleh Allah, ya. Para alim ulama, ya, ulama-ulama hadis, ya, sampai sakit-sakit kepala lah memikirkan 10 darjat ini. Pahala itu satu hal tadi, ya. Dan berdasarkan kepada kajian hadis-hadis, ya, pahala ini sebenarnya akan dikurniakan ataupun akan diberi balasan pada hari akhirat. Ya. Jadi kita sekarang masuk account, jangan masuk je account, ya, current account, ya, account tetap, mati kemudian kiamat baru dapat. Jadi yang 10 darjat ini, ya, ulama mengatakan bahawa kebaikan-kebaikan di dunia sama ada nikmat
berbagai-bagai nikmat yang kita dapat, ya. Katakanlah 100 nikmat, ya. Sekali la ilaha illallah wa la syarikalah, ya. Lepas sembahyang subuh, lepas sembahyang maghrib, ya. 10 darjat. 10 kali 100 darjat, ya. Sehat, Allah bagi kita, ya, ilmu, ya. Mungkin, ya, tadi Sabtu subuh tadi mungkin kita dapat, ya, 10 ilmu. Ni pula malam ni mungkin dapat 5 ilmu, ya. Kumpul semua dapat 100 dah sebelum kita tidur hari ni, ya. Bukan 100, kita wirid ni, zikir ni 2 kali, lepas subuh 10 kali, lepas maghrib 10 kali, artinya 200 darjat. Jadi ulama hadis mengatakan, macam juga hadis yang menyebutkan, barang siapa yang uduk kemudian dia keluar untuk salat, ya, Nabi sebut 1442 tahun dulu dah. Kita baru SOP, baru 6 bulan ke SOP, lebih kurang lah, ya. Pertama sekali para jemaah diingatkan, hendaklah uduk di rumah, kan. Uduk di rumah, tak boleh uduk di surau kecuali emergency, sakit perut, ya, batal uduk, ambil uduk semula, ya. Tapi mula-mula tu mesti uduk di rumah, ya. Rasulullah sudah anjurkan 1442 tahun dulu, ya. Jadi barang siapa yang uduk kemudian keluar untuk salat, apa arti keluar untuk salat ini, ya? Ulama-ulama hadis juga menjelaskan bahawa menuju ke tempat solat berjamaah. Alhamdulillah, tuan-tuan, tak ada juga kakak-kakak di belakang dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala untuk solat berjamaah. Maka termasuk dalam hadis yang Nabi sebut tadi, ya. Keluar ni setiap langkah yang Nabi sebut, setiap langkah, ya, diberi satu pahala, ya. Diangkatkan satu dosa, ya. Diberikan keampunan, ya. Ada juga ulama sebut, ya, dosa-dosa yang telah lalu, ya, dipadam, ya. Kemudian diampunkan, ya. Dosa-dosa yang kita minta ampun tapi belum lagi, ya, diampunkan, lalu kita diampunkan, ya. Kemudian yang keempat juga dalam hadis tersebut, ya, diangkat satu darjat. Setiap langkah dapat 4 kebaikan, ya. Kalau digandakan 10 setiap kebaikan, tadi hadis mula-mula kita dah baca, setiap kebaikan digandakan 10, ya, 10 dosa dihapuskan. Satu langkah 10 pahala diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Diberi tingkat berapa kita turun tadi, ya. Saya pun pernah kira, ya, langkah saya ke Masjid Nurul Amin Kampung Delik itu, ya, rumah saya selang apa kita kata, jarak dia 5 lot, ya. Saya 11672, masjid tu 11677, 5 lot lah, 5 lot. 272 langkah, ya, dari pintu rumah saya sampai ke pintu masjid, bukan pagar, pintu masjid, ya. Macam inilah pintu surau, ya. Saya pernah kira beberapa kali, ya, 272 langkah, ya. Nanti tuan-tuan tinggal motor, kalau naik motor balik jalan kaki, kira berapa langkah. Gandakan 10, berapa banyak tu, ya. Jadi jangan lepaskan peluang, ya, kerana kita nak mengumpul sebanyak-banyak pahala, ya. Ada satu hadis daripada Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu. Hadis ini diriwayatkan oleh sahabat
yang berjiran dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Abdullah bin Umar, anak Sayyidina Umar Al-Khattab radhiyallahu anhu, rumahnya kalau sekarang ini kita kata pentas lah. Kalau kita mungkin para jemaah sebahagiannya pernah sampai ke Masjid Nabawi Asy-Syarif di Madinah, Masjid Nabawi, ya, Bilal akan azan di atas pentas. Ya, saya ingat satu-satunya masjid di dunia lah. Ya, selalu Bilal kita tak nampak kan? Dia azan dalam bilik kan? Semua di seluruh dunia dalam bilik. Ya, qamat baru dia keluar. Tapi Masjid Nabawi, ya, siapa yang berpeluang, ya, dekat dengan Raudah, ya, ataupun tak apalah misalnya, ya, jauh juga, ya, masjid itu luas, ya, tapi pernah tengok kan? Pernah tengok Bilal azan kan? Di Masjid Nabawi itu di atas, di atas pentas. Jadi tapak pentas itulah rumah Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu. Ya. Kerajaan Saudi pun kekalkan, ya, muazin akan azan di atas tu. Jadi di dekat sangat dengan rumah Nabi, ya. Sebelah Raudhah atau makam Rasulullah itu rumah Rasulullah SAW. Sebab itu sahabat yang paling hampir berjiran dengan Rasulullah SAW ialah Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu. Jadi beliaulah yang meriwayatkan hadis ini. An Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man dakhala suq fa qala la ilaha illallah wahdahu la syarika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiit wa huwa hayyun la yamut biyadikal khair wa huwa ala kulli syai'in qadir. كتب الله له ألف حسنة وماها عنه ألف سيئات ورفع له ألف درجات وبنى له بيتا في الجنة. Special zikir ni, ya, dan special dibacanya bukan dalam surau. Kita habis hadis, ya. Man dakhala suq, barang siapa yang memasuki pasar, ya, esok amalkan, ya. Pasar tu tak kira lah kedai runcit ke, kedai sayur ke, ya, pasar kering ke, ya, pasar raya ke, ya, pasar pagi, pasar malam. Malaysia ni banyak pasar kan. Saya baca lambat tadi supaya tuan-tuan dapat, ya, kalau tak dapat hafal catat, ya. Dia lebih kurang macam yang kita zikir, tapi ada tambahan. Kalau tuan-tuan meneliti tadi, ada beberapa tambahan, ya. Tak apa kita ulang. Siapa yang baca zikir ini bila masuk ke pasar, Abdullah bin Umar ni dia berniaga, ya, dia berniaga, ya. Jadi itulah Abdullah bin Umar ni tanya Rasulullah, ya Rasulullah, apa amalan bila nak masuk pasar? Sebab dia berniaga di pasar. Pasar Uqas di Madinah itu, dia salah seorang peniaga di pasar borong. Kalau mau pasar Uqas ni, kalau zaman sekarang ni pasar borong lah, ya. Tengok sahabat-sahabat berniaga itu satu ibadah, dah ibadah dah, ya. Tapi nak tambah lagi ibadah, ya. Apakah amalan yang baik? Kata Abdullah bin Umar bertanya Rasulullah SAW, ya. Maka Rasulullah SAW kata, zikirlah dengan zikir bila memasuki pasar. Selain daripada dia ada doa, ya, doa supaya kita tidak diganggu syaitan, ya. Ada doa masuk pasar, ya. Itu doa satu hal. Ini zikir, la ilaha illallah wahdah, la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiit wa huwa hayyun la yamut biyadikil khair wa huwa ala kulli syai'in qadir. Kalau tuan-tuan nak ikut pun tak apa.
La ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit wa huwa hayyun la yamut biyadihil khair wa huwa ala kulli syai'in qadir. Jadi siapa yang baca zikir ni bila nak masuk pasal sekali je, ya, Allah menulis baginya 1 juta kebaikan. Dihapuskan di sisi Allah 1 juta dosa. Diangkatkan Allah baginya 1 juta darjat. Dan dibina baginya sebuah rumah di dalam syurga. Hadis riwayat Imam Hadis At-Tirmizi, Abu Daud dan Imam Muslim. 3 ulama hadis, ya, ada dalam kitab hadis mereka. Mana hadis sahih lah, ya. Lagipun hadis ini diriwayatkan oleh sahabat yang berjiran dengan Nabi. Ya. Jadi kita baca hadis malam ni, hadis yang berkaitan dengan pahala, 10 pahala, 300 pahala, 1 juta pahala. Ya, jadi siapa yang baca bila nak masuk pasar, la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Kakak-kakak kan pergi pasar. Lahul mulk, la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulk wa lahul hamdu yuhyi wa yumit wa huwa hayyun la yamut biyadihil khair wa huwa ala kulli syai'in qadir. 4 kebaikan Allah bagi. Pertama, Allah menulis 1 juta pahala. 1 juta pahala, ya. Dihapuskan 1 juta dosa. Dikurniakan kepada 1 juta darjat. Tadi apa dia darjat kita dah bincang dah tadi, ya. Dan sebuah rumah dalam syurga. Artinya dijamin syurga sebab rumah dah ada. Itu maksudnya, ya. Jadi sekadar itulah dapat kita berkongsi, ya. Arahan JAIS PKP ini masuk waktu kena berhenti. Jadi walau bagaimanapun kita kena tutup juga dengan kesimpulan. Pertama, kita hendaklah membanyakkan, ya, amal-amal kebaikan atau amal-amal soleh, ya, untuk mendapat sebanyak-banyak pahala dan kebaikan, ya, di sisi Allah Subhanahu wa taala. Jadi aku qawli hadza astaghfirullahal azim li wa lakum wa billahi hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Subhanallah wa la ilaha illallah wa la ilaha illallah wa la ilaha illallah.